Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muslimin wa muslimat dirahmati Allah. Malam ini kita memulakan pembahasan bab yang baru, muka surat 317, berkenaan dengan tajuk persemayaman para arwah. Apa maksud persemayaman para arwah? Ini bahasa kira klasik lah, dan juga bahasa Indonesia sebenarnya, kerana buku ini diterjemahkan oleh orang Indonesia. Kerana itu kebanyakan cara lingkup, apa nama penulisannya semua, kebanyakannya cara orang Indonesia. Jadi maksud persemayaman ini ialah tempat tinggal, tempat tinggal para arwah. Kita dah belajar sebelum ini hadis-hadis Rasulullah SAW yang menyatakan bahawasanya seseorang yang meninggal dunia maka dimasukkan ke alam barzah, tempat tinggalnya. Dan kubur tersebut atau alam barzah ini sama ada dia itu adalah satu taman daripada taman-taman syurga ataupun ia adalah satu lubang daripada lubang-lubang neraka. Na'udzubillah min dzalik. Itu kita tahu. Dan juga kita dah baca hadis bahawasanya orang yang baik yang meninggal dunia maka kuburnya atau alam barzahnya diluaskan dengan seluas mata memandang, dan mereka mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala berupa apa? Berupa pakaian daripada syurga, apa nama, tilam daripada syurga, selimut daripada syurga, kemudian disuruh tidur senyap-lenyapnya sampailah ke hari kiamat. Ataupun mereka itu mendapat teman daripada amalan mereka yang menghiburkan mereka dalam kubur mereka, dalam alam barzah mereka. Maka diterangilah alam barzah mereka tersebut. Diterangi pada kita ke kuburnya, waktu diterangi alam barzahnya yang begitu luas. Dan kemudian datanglah amalannya berupa sedekahnya, bacaan Al-Qurannya dalam bentuk manusia, makhluk yang dia tidak rasa takut, dan menghiburkan dan berbual, habiskan masa begitu berseronok sehinggalah sampainya hari kiamat. Ini kedua. Ataupun ini makanya tertinggi, roh orang yang mati syahid. Kita dah lihat kepada hadis yang sebelum ini perbezaan pendapat para ulama. Tapi mereka bersetuju bahawasanya roh orang yang mati syahid ini dikembalikan kepada jasadnya untuk menjawab salam bagi orang yang datang ziarah, terutama khususnya para syuhada kubur. Dan mereka hidup dalam kuburnya, maka sampai ada riwayat menyatakan bahawasanya jasad tidak hancur, malah rambut makin tumbuh, makin panjang. Tapi itu jasad. Di manakah rohnya? Ini dipertikaikan oleh para ulama. Ada setengah ulama mengatakan rohnya dikembalikan dalam jasad dan mereka mendapat nikmat walaupun roh tu dalam jasad dan jasad itu tidak bergerak, tapi mereka mendapat nikmat daripada Allah SWT. Dan para ulama ini membawa kiasan apa? Membawa kiasan orang yang tidur. Ini pendapat ulama, saya tekankan ini bukan dari belakang haji. Ini berdasarkan kepada pandangan sebahagian ulama. Mereka menyatakan bahawasanya orang yang mati syahid hidup dalam kubur mereka, rohnya dikembalikan di situ, maknanya ada roh, cuma mereka tidak bergerak, dan mereka seperti mayat. Namun demikian mereka tetap dapat nikmat. Kenapa? Seperti orang yang tidur yang berasa nikmat dengan mimpi yang indah. Jadi mereka kiaskan, ini para ulama, sebagian ulama kiaskan orang yang mati syahid ini hidup dalam kubur mereka. Dan kalau kita gali, nampak mereka, dan mereka itu kadang-kadang ada kuku makin panjang, rambut makin panjang, seolah-olah macam hidup tetapi tidak bergerak. Jadi manakah mereka dapat nikmat tersebut? Nikmat itu adalah dalam alam mimpi mereka lah, lebih kurang macam itu. Ini pendapat sebahagian ulama. Sebahagian ulama lain berpendapat bahawasanya tidak, roh mereka di tempat lain, bukan dalam jasad mereka. Di manakah roh mereka? Jadi pada malam ini kita akan belajar sedikit sebanyak khusus tentang roh orang yang mati syahid.
Orang yang tak mati syahid, orang yang mati husnul khatimah, mereka ini mendapat nikmat di alam barzah, dan apa itu nikmat Allah berikan kepada mereka, dan mereka bertemu sama mereka di alam barzah kalau Allah SWT izinkan. Dan kalau ada orang yang datang beri salam kepada mereka dan mereka kenal orang tersebut, maka mereka bergembira dan menjawab salam tersebut. Kalau yang datang itu atau yang beri salam itu orang yang dia tidak kenal, maka dia akan jawab salam sahaja. Dan Allah SWT sampaikan salam itu kepada mereka dan mereka menjawab, tapi mereka di alam barzah. Tapi orang yang mati syahid, dan dimasukkan syahid di sini bukanlah syahid akhirat. Kerana syahid akhirat ialah orang yang mati, yang mana keadaan kematian tersebut disebabkan penyakit, terbunuh, terbakar, tenggelam dalam lautan dan sebagainya. Mereka mati syahid. Orang yang keluar cari rezeki, kemudian mati mereka, mati syahid mereka. Orang yang keluar cari ilmu, nak menuntut ilmu, orang yang nak pergi ke masjid, meninggal dunia, mati syahid mereka. Tapi syahid akhirat kerana apa? Kerana mereka bukannya berperang di jalan Allah SWT sehingga berlumuran darah dibunuh oleh musuh. Jadi syahid akhirat dapat nikmat dalam kubur. Tapi dalam hadis yang kita akan baca dalam bab ini, ia khusus kepada mereka yang mati syahid dunia akhirat, iaitu orang yang mati syahid kerana dibunuh dalam peperangan, terkorban dalam jihad peperangan menentang musuh Islam, maka tempat mereka tempat yang tertinggi. Di manakah tempat mereka? InsyaAllah kita akan mulakan pembahasan pada malam ini. Dan penulis iaitu Imam As-Suyuti memulakan pembahasan bab ini dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-An'am ayat 68. Firman Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa huwal ladzi ansha'akum min nafsin wahidah fa mustaqarrun wa mustawda'. Yang maksud di sini, wa huwal ladzi, dialah yang menciptakan, ansha'akum min nafsin wahidah, dia menciptakan kamu semua daripada satu jiwa. Allah SWT di sini berbicara kepada seluruh anak Adam, kita semua. Kamu semua berasal daripada satu jiwa, iaitu siapa? Nabi Adam alaihi salam. Maka Allah ingatkan, kamu semua adalah ahli beradik. Fa mustaqarru wa mustaudah, maka disediakan tempat menetap dan tempat penyimpanan. Perkataan mustaudah di sini ditafsirkan di sini atau diterjemahkan oleh penterjemah sebagai penyimpanan. Kalau kita buka tafsir Al-Quran atau terjemahan Al-Quran ayat 98 surah Al-An'am ini, mustaudah juga bermaksud tempat perpisahan. Maknanya berpisah daripada segala-galanya, itu mustaudah. Jadi ada dua makna di sini, sama ada tempat penyimpanan ataupun tempat apa nama perpisahan lah, macam itu. Maka ulama berselisih pendapat maksud perkataan ataupun apa yang dimasukkan dengan mustaqarrun dengan apa yang dimasukkan dengan mustaudah. Apa yang dibawa Imam Suyuti di sini ada salah satu daripada tafsiran para ulama, iaitu mustaqarrun itu, tempat menetap itu adalah tulang sulbi, manakala mustaudah adalah kehidupan di akhirat setelah kematian. Maknanya apa yang berlaku setelah kematian itu nama dia mustaudah, kerana itu perpisahan kehidupan dunia, maka itu tempat tinggal dunia tersebut. Jadi Imam Suyuti menafsirkan mustaqarrun iaitu tulang sulbi, dan juga mustaudah tersebut maknanya tempat tinggal, iaitu alam akhirat selepas kematian. Dan kenapa dibawa ayat ini di sini? Kerana perkataan mustaudah tersebut, iaitu tempat apa nama simpanan ataupun dijemahkan sebagai apa nama kehidupan di hari akhirat, maka nak dikaitkan dengan kehidupan di akhirat ataupun kehidupan selepas kematian oleh roh orang-orang yang mati syahid berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala, berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini dimasukkan atau ini yang dikatakan nak dikaitkan ayat tersebut dengan hadis kat sini.
Sebagian ulama yang lain menafsirkan mustaqarrun di sini adalah sebagai bukan setakat tulang sulbi tetapi tempat rahim ibu. Yang menafsirkan mustaqarrun itu tulang sulbi, mereka berpendapat bahawasanya kita ini berpindah daripada Nabi Adam AS kepada kita melalui silsilah lelaki, anak lelaki. Anak lelaki Nabi Adam AS. Jadi anak orang lelaki ada tulang sulbi. Oh, perempuan ada tulang sulbi juga. Ini tafsiran dahulu. Tapi tafsiran dahulu kita kata tulang sulbi di situ ialah bermaksud tempat terhasilnya apa nama dia sebagai air mani. Air mani. Maka zuriat mengikut tafsiran ulama dahulu datang daripada tulang sulbi, melalui tulang sulbi lelaki. Jadi daripada tulang sulbi lelaki kepada tulang sulbi kepada anak lelaki, anak lelaki itu kepada anaknya dan kepada anaknya dan seterusnya, maka terhasillah. Kalau anak itu perempuan, maka mereka kata dah habis keturunan sampai situ sahaja. Kenapa? Kerana perempuan tidak ada tulang sulbi, maksudnya tempat menyimpan air mani maksudnya. Ini tafsiran tafsiran dahululah. Dan Al-Quran juga menggunakan perkataan sulbi juga. Yakhruju minas sul minas apa nama? Yakhruju minas sulbi wat tharaib. Allah SWT firman surah Thalib. Air yang keluar daripada daripada lelaki tersebut, air mani ini, Allah SWT firman dalam surah Thalib adalah terkeluar daripada bain sulbi wat tharaib, daripada tulang sulbi dan juga tulang rusuk. Sulbi kat belakang, tulang rusuk kat depan. Antara tulang sulbi, tulang rusuk ni apa yang ada kat sini? Kita tahu semua yang ada kat sini adalah paru-paru kita. Paru-paru, limpa, empedu, jantung, perut. Ini antara ini. Ini yang tempat yang paling kira berbahaya dalam dalam badan manusia. Anggota-anggota yang kritikal untuk kehidupan. Pasal Allah SWT ada cipta, ada dia punya apa nama? Penahan, dia punya macam shield itu, iaitu tulang rusuk. Kalau tak ada tulang rusuk, lebih. Kalau tak ada tulang rusuk, kita tekan, terkenalah kita punya paru-paru, habis. Di mana kita nak penampan? Kalau tak ada tulang rusuk, kita tekan sini, terkena jantung kita ni habislah. Ha, jadi Allah jadikan tulang rusuk kat situ. Jadi antara sulbi tulang rusuk tu benda-benda yang penting. Maka Al-Quran dalam surah Thalib apa nama khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wa tara'ib. Manusia dicipta daripada air yang mencurah, yang memancar, dan air ini keluar atau terhasil daripada asalnya antara tulang belakang dan juga rusuk. Ini saya belum masuk kepada hadis di bawah sini, sebab yang di bawah sini pembahasan yang untuk informasi kita sajalah. Tapi saya perlu terangkan ini kerana apa? Kerana ini digunakan oleh sebahagian daripada mereka yang memusuhi Islam untuk memperolok-olokkan Islam. Dan sebagai bukti untuk mereka, bukti untuk mereka bahawasanya Islam ini tak benar. Islam ini adalah ciptaan manusia 1400 tahun dahulu. Kenapa? Sebabnya dia cakap mana ada air mani keluar daripada situ. Air mani keluar daripada, maaf cakap dah, anggota kelamin lelaki. Bukan antara tulang sulbi kat belakang, kita punya apa nama, spine, dan juga rib kat sini. Tarah itu kita punya rib, kita punya rusuk. Bukan keluar dari situ, keluar dari alam kelamin lelaki. Jadi mereka tuduh sedemikian yang Islam ini out. Maka kadang-kadang diutarakan kepada sebagian daripada orang Islam, maka kadang-kadang kita terbingung-bingung. Alamak, macam mana nak jawab? Kita tak boleh setuju tuduhan mereka tersebut. Tapi kalau kita nafikan pula, Quran cakap betul.
yakhruju min baini sulbi wa tara'id, air yang memancar ini dari keluar daripada antara tulang sulbi dan juga rusuk. Macam mana nak jawab? Dan ini juga yang dipegang oleh semua ulama-ulama tafsir selepasnya, mengatakan bahawasanya air mani ini adalah daripada tulang sulbi, dan dia itu hanya khusus untuk lelaki yang menghasilkan air mani tersebut, kemudian sampai kepada anak lelaki, sampai kepada anak lelaki, kepada anak lelaki dan seterusnya. Nah, bagaimana kita nak hujah balik tuduhan tersebut? Allah Subhanahu Wa Taala bila sebut bahawasanya manusia diciptakan daripada air yang memancar, khuliqa min ba'in dafiq, dicipta daripada air memancar, yakhruju min baini sulbi wat tara'id, yang keluar daripada antara tulang sulbi dan juga antara tulang rusuk. Kita kena faham bahawasanya manusia daripada dahulu mengetahui bahawasanya air mani ini adalah terhasil daripada alat kelamin lelaki. Alat kelamin lelaki ada dua. Maaf cakaplah. Alat kelamin yang sebelah bawah tersebut. Semua orang tahu. Bukan setakat apa nama orang zaman sekarang tahu. Sebelum Rasulullah SAW lahir dah tahu. Orang Greece, orang Roman semua dah tahu. Kerana itu kalau mereka nak kembirikan anak lelaki, mereka potong alat kelamin yang bawah tersebut. Alat kelamin atas mereka biarkan. Kenapa? Sebab alat kelamin atas tu digunakan untuk apa? Untuk buang air kecil. Tapi dipotong air kelamin bawah. Memang ada sebagian budak kecil, budak lelaki akan mati sebab perdarahan yang tanpa berhenti. Tapi mana-mana budak lelaki yang hidup selepas perbuatan kejam ini, maka budak lelaki ini dia akan jadi badan besar. Kerana tidak ada hormon yang kontrol dia punya sistem badan, kan dah kacau bilau. Dan dia tidak ada perasaan syahwat kepada perempuan. Maka kenapa orang dulu buat ini? Kerana mereka nak anak lelaki mereka ini kalau hidup menjadi khadam kepada Tuhan, dia cakap. Agar tidak fikirkan kepada perempuan. Kamu punya tugas adalah untuk beribadat, untuk khidmatkan diri kepada gereja ke, kepada tempat peribadatan ke dan sebagainya. Ataupun sebagai penjaga kepada raja punya apa nama, gundi-gundi. Kata orang ini sekarang harem. Harem. Maksudnya raja itu bukan sekadar ada isteri, tapi dia ada gundi-gundi, dia ada wanita-wanita yang disimpan lah, yang bertaraf bawah daripada isteri tersebut, tapi itu dia berseronok dan dia melakukan zina dan sebagainya. Siapa nak jaga wanita-wanita ini semua? Lelaki yang dah dikembirikan tersebut. Jadi ini berlaku sampai abad sekarang pun berlaku. Pada apa nama, di Mekah sebagai contoh, 20 tahun yang lepas masyhur di Masjidil Haram, ada pekerja-pekerja lelaki yang badan dia besar tapi mereka tak ada syahwat kepada perempuan. Sebab apa? Sebab mak bapak mereka dah potong mereka punya alat kelamin daripada kecil dan kemudian dedikasikan mereka kepada Masjidil Haram. Memang perbuatan-perbuatan haram tapi dibuat oleh mereka juga. Dan saya tak katakan kesemuanya, tapi apa yang saya tahu, mereka daripada kalangan orang-orang Afrika berkulit gelap. Jadi mereka, tugas mereka di Masjidil Haram ini ialah apa? Bila nak sampai waktu-waktu, mereka akan pergi tempat tawaf dan mereka akan tarik wanita keluar. Mereka akan asingkan wanita keluar. Kerana mereka tak ada syahwat, jadi mereka pegang di wanita yang tak ada kulit yang tahan. Sebab tak ada perasaan syahwat kepada wanita tersebut. Sebab dah tak ada lagi alat kelamin bawah dia tersebut itu. Maka dikasingkan. Itu kerja yang mereka masih hidup sampai sekarang juga, dan berada di Saudi Arabia. Tapi saya tak nampak mereka bertugas di Masjidil Haram lagi lah. Dulu tahun 80-an, awal 90-an masih ada. Tapi sekarang dah tak nampak lagi. Mungkin mereka diberikan tugas yang lain. Jadi ceritanya apa? Makanya semua orang tahu bahawasanya
mengeluarkan tempat kelamin mani tersebut adalah alat kelamin lelaki, bukannya tulang sulbi. Tapi mengapa Al-Quran cakap tulang sulbi dan juga antara tulang sulbi dan juga kita punya ini rusuk? Ha, ini kita kena kembali kepada ciptaan manusia di dalam perut ibu, janin. Dalam ni ilmu tak diketahui oleh manusia sehingga sekarang baru diketahui. Bila sekarang dah tahu baru dapat lihat kebenaran ayat tersebut. Allah Subhanahu Wa Taala bila cipta manusia dalam janin ibunya, dia bukan dalam bentuk kita. Dia bentuk seperti binatang, anak, apa nama, katak, tempol, ada ekor. Kemudian berubah bentuk dia sedikit demi sedikit. Kemudian apa nama, alat kelamin bagi lelaki dan juga wanita dalam ciptaan janin, awal-awal ciptaan janin dalam kira 40 hari yang pertama tersebut, sel-sel yang akan membentuk alat kelamin lelaki dan wanita itu, dia berasal daripada tempat yang sama dengan sel-sel yang akan jadi jantung, paru-paru dan juga hatinya. Di manakah tempat jantung dan paru-paru kita? Antara tulang sulbi dan juga tulang rusuk. Jadi sel-sel yang akan jadi alat kelamin tersebut, dia berasal sampai situ. Tapi kemudian dia turun. Ini boleh baca kalau kita nak. Kita boleh kajian kalau kita nak. Dia akan turun. Saya lupalah hari keberapa dia turun. Tapi sel itu akan turun. Dia akan turun dan akan sampai kepada antara dua kaki. Antara selengkang kaki tersebut, dia sampai kat situ. Allah tetapkan. Kemudian kalau sekiranya Allah takdirkan dia tu lelaki, maknanya kromosom dia adalah XY, makanya akan terhasil alat kelamin lelaki, maka benda tu terkeluar. Sel tu akan membentuk, membesar seperti macam telur dan akan terkeluar daripada badannya. Terkeluar daripada badannya. Kita tahu dia lelaki. Kalau Allah tentukan yang janin ini perempuan, maka kromosom dia XX. Maka yang sel ini dia akan berpecah, pergi ke kanan, pergi ke kiri, dan jadilah dia tempat, dikatakan dalam Inggeris nama ovary, tempat menghasilkan telur bagi wanita. Jadi dia sampai kepada ke bawah situ, sama dia terus ke bawah dan terkeluar daripada badan janin tersebut, tergantung dia kat situ, ataupun dia itu ke kanan dan juga ke kiri, gantung kepada kromosom apa janin tersebut. Terhasilnya anak ialah apabila bertemunya air mani lelaki dan juga telur wanita. Air mani lelaki saja tak boleh menghasilkan, telur saja tak boleh menghasilkan, mesti bertemu. Persenyawaan dalam bahasa Melayu jadi satu dia. Maka telur dan juga air mani ini datang daripada mana? Datang daripada, kalau kita balik kepada asal dia, dia balik kepada sel yang asal jatuh daripada bahagian rusuk di sini, jatuh ke bawah, kemudian sama ada dia itu jadi lelaki ataupun dia jadi perempuan. Jadi Allah SWT bila sebut keluarnya air mani tersebut dan bertemunya air mani ini, dan asalnya adalah daripada tulang sulbi dan juga tulang rusuk, Allah SWT tak sebut keadaan ketika air itu pancut keluar, tidak. Allah SWT sebut asal ciptaannya. Asal ciptaan tu, air tu daripada mana dan telur tu daripada mana? Asalnya adalah daripada tulang belakang, antara tulang belakang dan juga rusuk, tempat juga tempat terhasilnya jantung dan paru-paru dan juga limpa dan sebagainya. Subhanallah. Jadi Allah ceritakan dalam ayat tersebut walaupun simple, ya khruju min baini sulbi wa taraib, Allah Subhanahu wa taala refer kepada asal ciptaan manusia. Kerana sebelum ayat itu Allah SWT sebut tentang asal ciptaan manusia. Apa asal ciptaan manusia tersebut? Air itu keluar dan bertemu dengan telur. Dari situ maknanya Allah SWT terangkan, itulah kamu, macam mana kamu ini terhasil. Dan ini manusia tak tahu zaman dahulu. Yang manusia tahu ialah air mani terhasil daripada pundi-pundi air mani di alat kelamin lelaki, dan semua tahu. Jadi yang mereka menuduh bahawasanya apa nama Al-Quran ini dan Islam ini
silap dan salah. Kenapa? Kerana mengikut fahaman dahulu bahawa senyai mani itu pula bertulang sulbi. Pandangan mereka sendiri salah. Kenapa? So, orang dulu tak cakap sedemikian. Tak ada orang dulu cakap sedemikian. Orang dulu tahu bahawa sebenarnya dia keluar daripada situ, daripada pundi-pundi tersebut. Ha. Maka Allah SWT sebut di sini ialah tempat, maknanya keluarnya asalnya sel-sel yang menjadi alat kelamin lelaki dan wanita. Dan Allah SWT lebih mengetahui makna yang sebenarnya lah. Maka bila dikatakan mustaqarrun itu, iaitu tulang sulbi, mengikut pandangan para ulama. Allah tak sebut sikit tulang sulbi, tapi pandangan para ulama maknanya manusia ini asalnya daripada air mani, dan air mani ini daripada tulang sulbi. Dan mereka tak tahu bahawasanya terhasil sel daripada antara tulang sulbi dan rusuk tersebut kerana belum ada kajian. Jadi mereka ikut literally bahawasanya ia adalah tulang sulbi, dan tulang sulbi ini bawa air mani. Jadi tulang sulbi ini pandangan mereka yang dahulu, tulang sulbi ini membawa air mani, dan air mani itu jatuh ke bawah sampai kepada kelengkang lelaki dan masuk kepada alat kelamin lelaki tersebut, tunggu masa untuk dikeluarkan dan terhasillah janin. Itu pandangan mereka, dan kita tahu mengikut ilmu kita sekarang pandangan itu adalah tidak benar, silap. Kenapa? Kerana itu pandangan yang berdasarkan ilmu dahulu. Ini bukan berdasarkan agama, ini pandangan saja, ijtihad. Ha. Pandangan yang kedua, mustaqarrun di situ adalah rahim ibu. Rahim ibu. Kenapa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat apa ni? ثم جعلناه في قرار مكين. Allah SWT berfirman dalam surah Al-Hajj. Allah SWT menerangkan tentang ciptaan manusia tersebut daripada mana. Asal manusia ini daripada tanah, itu Nabi Adam AS. Kemudian min nutfah. ثم جعل من بعد نطفه علقه. Kemudian Allah SWT cipta daripada nutfah, Allah jadikan alaqah. Summa, kemudian selepas alaqatin, selepas alaqah, Allah jadikan dia mudghah. Dan Allah SWT letakkan air mani ini fi qararin makin. Allah SWT letakkan air mani ini yang telah terhasil persenyawaan tersebut di tempat dinamakan sebagai qararin makin. Qarar daripada perkataan mustaqar. Mustaqar adalah terbitan daripada perkataan qarar. Dia sama makna. Qarar bermaksud tempat yang tetap, tempat yang secure, tempat yang selamat. Itu nama dia qarar. Makin maknanya tempat yang apa nama, kuat. Jadi tempat yang secure dan kuat. Dan Allah letak air mani yang dah terjadi persenyawaan tersebut, telur air mani tersebut dan fertilize egg tersebut, Allah letak tempat di qararin makin, tempat yang mana secure dan juga kuat. Di mana tersebut? Di rahim ibu. Dia akan sampai kepada kawasan rahim ibu tersebut, dan kemudian rahim ibu tu akan absorb telur di sini dan masuk ke dalam, dan di situlah dia membesar. Dan maka terhasillah anak. Kalau Allah tentukan dia tak absorb, maka telur tu akan jatuh melalui alat kelamin wanita tersebut dengan darah haid atau sebagainya. Jika tidak, dia akan melekat kat situ dan dia akan terus membesar daripada nutfah kepada alaqah, daripada alaqah kepada mudghah, dan kemudian ثم أخرجناه خلقا آخر. Kemudian kami keluarkannya dalam bentuk yang lain daripada asal yang kami ciptakan. Lain daripada asal kami ciptakan. Dan Allah sebut dalam surah Al-Hajj di sini. Orang tak tahu apa maksud keluar daripada perut ibu dia ini dalam bentuk yang berlainan daripada asal yang dia itu tercipta. Tak ada orang tahu. Sebab fahaman orang dahulu, daripada orang Greek kepada Roman, kepada orang Arab, kepada selepas Arab, mereka anggap bahawasanya serasanya baby itu asalnya dalam bentuk baby yang kecil. Maka dia membesar-besar-besar. Maksudnya asalnya memang ada kepala, ada tangan, ada kaki.
Jadi small baby kemudian macam kena pam-pam-pam dia besar-besar-besar-besar-besar-besar, maka jadilah baby yang besar, maka dia keluarlah baby yang besar. Sedangkan Allah cakap tidak. Dia keluar berbeza daripada awal ciptaannya. Jadi awal ciptaan macam mana? Sekarang baru tahu. Awal ciptaan manusia ini dalam bentuk seperti ulat. Yang ada ekor, tak ada kaki, tak ada tangan. Ada kepala, kemudian panjang, kemudian panjang, ular. Macam ular itu ke bawah. Kaki sikit dia keluar, tangan dia pun keluar sikit saja. Macam tekpul. Tapi bila dah keluar dari perut ibu, subhanallah, dah tak nampak tekpul lagi. Nampak baby. Kepala dia lebih besar daripada badan. Kepala baby tu macam kelapa macam itu, besar, berat. Badan kecil lah. Yang itu yang orang cakap cute sebab kepala dia besar. Tapi bila angkat kepala dia jatuh sebab apa, tak boleh support kepala dia berat sangat. Jadi Allah SWT semua keluar daripada asal, daripada lain, daripada apa diciptakan. Sekarang baru tahu, subhanallah. Ini antara mujizat Al-Quran. Allah ceritakan tentang perkara yang mana manusia dahulu tak tahu. Selepasnya beratusan tahun, 1,000 tahun berlalu, barulah orang tahu. Begitu juga ada dalam Al-Quran perkara-perkara yang mana orang sekarang tak tahu maknanya apa. Seperti Allah SWT sebut wassama'i dhatil hubuk dalam surah Dzariyat. Demi langit yang mempunyai jalan-jalan, banyak jalan. Kita cakap apa, tak faham. Mana langit dia jalan? Kerana ilmu kita belum sampai. Mungkin 100-200 tahun akan datang ke 500 tahun akan datang. Allah alam, ilmu manusia bertambah-tambah dan ternyata apa yang Allah SWT sebut dalam Quran itu benar. Jadi makanya sebagai ulama mentafsirkan mustaqar di sini ialah tempat rahim ibu, kerana ia tempat yang tetap. Dan mustaudah ialah tempat perpisahan, iaitu selepas kematian. Dan juga ditafsirkan mustaudah di sini adalah keluar daripada rahim ibu. Jadi Allah cipta manusia di sini asalnya daripada perut ibu, mustaqar, kemudian mustaudah, mereka keluar daripada perut ibu kena bye-bye kepada rahim ibu tersebut, dia jadi manusia yang tinggal hidup kat dunia luar ini daripada perut ibu dia. Jadi perbezaan pendapat para ulama kepada perkataan mustaqarun dan mustaudah. Namun apa kaitannya dengan pembahasan pada malam ini, iaitu tempat tinggal orang roh orang yang mati syahid yang berjuang di jalan Allah SWT? Kita baca hadis yang pertama di sini, kerana hadis kedua dan seterusnya ada lebih kurang sama seperti hadis yang pertama. Daripada Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah SAW telah bersabda, arwah para syuhada, iaitu orang mati syahid dunia akhirat, mati syahid peperangan jalan Allah, mereka itu roh ini berada di sisi Allah dalam perut burung berwarna hijau yang menyeberangi sungai-sungai di syurga ke mana saja yang dikehendaki, dan kemudian kembali ke pelita yang bergantung di bawah arasy. Ini terjemah Indonesia lah. Mungkin susah kita nak faham. Saya dah baca dia punya bahasa Arabnya. Sebab hadis ni hadis riwayat Imam Muslim, hadis sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawasanya roh yang mati syahid ini, yang berjuang jalan Allah SWT ini, Allah SWT letakkan dalam jasad burung berwarna hijau. Dan burung ini bukan di dunia, tapi burung ini di dalam syurga. Ada orang salah faham, dia ingat burung tu kat dunia, maka bila dilihat di burung hijau, ini agaknya orang mati syahid. Tak ada. Banyak burung warna hijau, burung kakak tu pun warna hijau juga. Jadi dia di syurga. Roh ini letakkan dalam burung tersebut. Apakah bentuk burung tersebut? Wallahualam. Kita tak tahu bentuk burung, kerana burung kat dunia saja dah macam-macam bentuk ada yang kita nampak. Ni kat syurga lagilah pelik. Jadi macam mana keadaan burung tersebut? Wallahu'alam. Tapi Allah letakkan roh mereka di dalam burung yang berwarna hijau, dan burung ini berterbangan. Orang tanya kenapa burung warna hijau, kenapa tak burung warna biru? Itu hak Allah lah. Tapi kita akan baca di hadis, ada burung warna putih juga Allah letakkan roh orang mati syahid tersebut. Jadi burung ini berterbangan dalam
dalam syurga, menyeberangi sungai dan sebagainya, sana sini enjoy di dalam syurga, tapi tidak dapat menikmati syurga seperti manusia dengan jasad manusia. Kerana nak menikmati syurga seperti jasad manusia di sini, mereka kena tunggu Rasulullah SAW masuk dahulu selepas kiamat nanti. Dan yang pertama masuk ialah Rasulullah SAW. Jadi mereka dapat menikmati sedikit dalam bentuk burung yang berterbangan. Jadi berterbangan saja, enjoy terbang-terbang itu saja. Dapat lihat nikmat-nikmat dan tak sabarlah nikmat ini, nikmat tersebut. Dan mereka berterbangan pada apa nama di sini? Kalau dalam hadis yang lain, mereka berterbangan pada siang hari, dan bila dah nak masuk waktu malam, mereka akan kembali ke tempat yang mana Allah siapkan untuk mereka berehat, burung-burung ni berehat, iaitu di pelita-pelita ataupun tempat-tempat yang mengeluarkan cahaya. Dan tempat-tempat ini mengeluarkan cahaya ini terletak di bawah arasy Allah Subhanahu Wa Taala. Di manakah? Allah alam, jangan tanya. Macam mana bentuknya? Jangan tanya. Tapi apa kita tahu ialah apa? Dua perkara. Mereka bukan dalam alam barzah, tapi mereka dalam syurga, tapi dalam bentuk burung yang berterbangan. Dan kedua, dalam syurga ada siang dan malam. Dalam syurga ada siang dan malam. Kerana kita lihat di sini, Rasulullah SAW terangkan pada siang harinya mereka berterbangan, dan bila nak masuk pada waktu malam, mereka kembali kepada tempat mereka. Berapa lama tempoh siang, berapa lama tempoh malam, kita tak tahu. Bukan urusan kita. 12 jam ke, 15 jam ke, berapa jam ke, not of our business. Business kita ialah apa? Macam mana nak masuk? Business kita ialah apa? Cuba pastikan diri kita dapat masuk. Lebih daripada itu, nikmat serah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi itu keadaan syurga. Orang tanya, kenapa tak boleh ada siang aja? Tak ada malam, siang aja. Allah, mungkin kerana manusia ni, pada manusia memang dah Allah ciptakan terbiasa dengan siang dan malam. Kalau tak ada malam, siang saja, manusia punya dikatakan sebagai apa nama beli English dia, circadian cycle ke apa, dia akan lari. Jadi mesti ada masa untuk dia tidur dan dia agak sebagai malam dan sebagainya. Allah Allah, mungkin saya tak pasti. Tapi apa nama yang kita pasti, ada malam dan siang di dalam syurga. Jadi ada masa untuk berehat tidur dengan enak, ada masa untuk enjoy pada waktu siang dan sebagainya. Jadi enjoy saja dalam syurga tersebut. Ini keadaan roh orang yang mati syahid kerana peperangan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita berdiri di sini dan sampai nak masuk waktu isyak. Wallahu a'lam bishawab.